ila al-huda wa dilala ala al-khairi ibtigha'a wajhi Allahi wa mardati wa qurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma faqihna fid-din waftah 'alaina futuhan 'arifin waj'al 'amalana khalisatan liwajhikal karim. Rabbana zidna 'ilman nafi'a warzuqna fahman sahiha. Ya Rabbana ya Rabban alamin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa 'ulumi masyayikhina fid dharain amin. Sekarang mana dah? Rabi'ah. Al-babur rabi'un. Bermula bab yang keempat. Bermula bab yang keempat. Ar-rabi'u ay min minasittah, minasittati ataupun min sittati abwabin lisulasiyi al-mujarradi. Seperti juga bermula bab yang keempat daripada enam bab bagi sulasi mujarrad. Yang keempat dah ni ialah tu mubtada al-babu. An-babu tu mubtada. Lepas tu fa'ila yaf'alu tu qasat lafa, jadi khobar bagi al-babu rabi'u. Tu kalau kita nak buat al-babu mubtada khobar mahzub boleh, kena takdir kan. Al-babu rabi'u ay hadha mahalluhu. Gitu. Lepas tu fa'ala fa'ila yaf'alu tu kita buat khobar mubtada mahzub pula, takdir huwa. Al-babur rabi' tu ialah fa'ila yaf'alu pun sah juga. Sah. Ikutlah kita nak guna. Mudah-mudahan tak ada takdir banyak, tapi nak atau wajah dia tu. Al-babur rabi'u bermula bab yang keempat daripada enam bab itu ialah fa'ila, ialah waznu fa'ila yaf'alu, ialah wazan fa'ila yaf'alu. Qasad fa'ila yaf'alu tu jadi khobar dah. Lapa tu sekarang ini fa'ila, asal fa'ila tu PMadi, tapi sekarang kita tak nak dah di makna tu, kita nak di lapa dia. Kita ambil lapa dia guna jadi satu nama bagi apa? Bagi wazah. Bagapa orang panggil ni ahli mayat lamu ni bakpa? Bak fa'ila. Tak nama dah tu. Bermula bab yang keempat ialah wazan fa'ila yaf'alu. Fa'ila asal mudhaf madi, yaf'alu fa'il mudhari'. Tu fa'lan dah. Fa'ila yaf'alu. Ya masdar dia tu ya. Ingo sakin bab ni. Fa'ila yaf'alu fa'lan wa fa'lan. Fa'lan tu asal fa'lan. Lepas tu fa'ilan. Tiga. Fa'ila yaf'alu fa'lan. Tu masdar dia. Tu habis itu. Lepas tu tengok. Mauzunuhu bermula timbangannya, timbangan bagi al-babir rabi'i. Timbangi dia. Mubtada tu. Alima ya'lamu tu kuat khobar pula. Khosat kalafah jadi khobar. Bermula timbangan baginya. Hak ni wayak dah. Timbangan yang tertentu dengannya, dengan al-babir rabi'. Timbangan bagi bab yang pertama, bab yang keempat ni. Itu dia. Takdir sepa dulu, dah. Eh?
sebab kata mauzunuhu. Mauzunuhu. Lepas tu mauzunun lahu. Lepas tu mauzunun muqtasun bihi. Lepas tu labzun mauzunun muqtasun bihi. Jadi hu domir rajak klik kepada al-babur robek. Bermula timbangan baginya, bagi bak yang keempat. Sebut kata timbangan, benda yang ditimbang. Kalau kita kata mata kelo gak, honing fa'ilah. Honing orang panggil mauzun dia. Ambil maritim mari sama. Honing mauzun bih. Ditime benda lain dengan dia. Lapan yang ditime akan perkara yang lain dengan dia. Itu mauzun bih. Ataupun wazan. Adapun mauzun ni, ha hok ni macam banyak. Fa'ila alimah ambil mari. Ha tu. Habis. Bermula timbangan baginya. Ha takdir lahu isyarat kepada idhofah bermakna lam. Idhofah lamiyah. Idhafatul lamiyah, lamiyatun. Idhafat lamiyah, yang ini idhafat bimakna lam. Bila sebut kata idhafat bimakna lam, idhafat, idhafat apa? Idhafat maknawi lah. Bukan idhafat labzi ya. Idhafat maknawi. Idhafat yang pekda dia kembali kepada makna. Ya ada makna dia. Maka sebab tu ada lam, makna lam. Maka bila bahas pula, lam tu lam gapo. Ha, kita takde mauzunul lahu, lam tu lampo. Idhofah tu lam tu lampu. Itu lam tu liliktisat. Boleh kata lam liliktisat. Pakai keadaan. Maka bila iktisat, kena takdir sepakat dengan makna lam tu. Mauzunun yang muqtasun bihi. Mauzun wazak mauzun yang tertentu ia dengan bak yang keempat. Mauzun yang tertentu dengan bak yang keempat. Berartinya ia tak boleh letak pada bak lah. Ia tak sama berat. Ia tertentu dengan bak ning je. B. Maka bila kata mauzun, isim maf'ul. Takdirkan mausuh lagi bagi dia. Kalau isim maf'ul ni wasah. Al-wasfu la budda minal mausuh. Takdir mausuh dia cukup. Labzun mauzunun muqtasun bihi. Bermula lapah. Yang ditimbangkan akan dia. Akan lapah tu. Ditimbang kena takdir ke mauzun ai bil bi apa ai bi alima bi faila bermula lapar yang ditimbangkan akan lapar tu dengan faila ni timbangkan dengan lapar faila. Lagi pula lapar tu muqtasun tertentu ia ia lapar tu bihi dengannya dengan bab yang keempat iaitu bab faila tu ataupun takdir mauzunun ai bil babir rabi' tak tak nampak kalau bab bir rabi' jadi umum dah bi faila. Tu dia. Habis itu. Nampak tu dah. Jadi kalau kira mauzunuhu kena kata bermula lafaz yang ditimbangkan akan dia akan lafaz tu.
ditimbang yakni dengan fa'ila, ambil mari timbang dengan fa'ila. Lagi pula lapa tu mukhtasun, tertentu ia lapa tu tertentu, mauzun tu tertentu dengannya, dengan bab yang keempat jo. Kalau orang kata mu takdir lagu ni mu ambil mana kena riak tu, bukan semata-mata duk takdir ke mari saja dak, kena riak tepat ambil juga. Membuat menu ni membuat mana masak ke demo tu buh gapa tak ya kena riak. Tak hubuh gitu-gitu tak leh, tak leh kena kira. Betul dah. Maka bila kita takdir siap dah faham, mudah nyatalah mauzunuhu tu bukan semata-mata baca mauzunuhu. Yang bermula berapa yang ditimbangkan akan dia akan lapa tu, lapa yang kita ambil waktu timah. Timah dengan apa? Ditimah dengan fa'ila dulu. Fa'ila tu mauzun bih. Lagi pula lafaz tu muktasun bihi, tertentu ia lafaz tersebut tertentu dengannya, dengan bab yang keempat jo. Jo tu kena bubuh juga kerana iktisad. Orang panggil masalah-masalah maksus. Kalau kita kata ikhtasar, ia masalah bab hasad juga tu. Masalah adatul hasri juga. Salah satu daripada benda yang menunjuk di atas hasad juga lafaz iktisar. Tertentu dengannya jo, jo tu juo. Tu maksudnya maksus benda yang ditentukan tu. Tak apa tu dah. Nampak tak? Kecek mudah-mudahan tu mauzun dia. Bermula mauzun timbangan kita bermakna tu lah dah. Timbangan nyonya al-babir rabi' itu ialah khabar. Alima ya'lamu. Alima ya'lamu ay masalan. Contohnya kita kata, aku misal aja tu banyak lagi mauzun. Alima ya'lamu ilman wa ma'laman fahuwa alimun wa zaka ma'lumun i'lam la ta'lam ma'lamun ma'lamun. Tu ya banyak lagi. Tasri dia tak sapa lagi tu. Habis itu. Nampak dah? Alima ya'lamu ilman masalan, kena kata masalan. Timeh, tengok tu dah. Ha, fa'ila yaf'alu orang panggil gapo ming? Fa'ila yaf'alu tu orang panggil gapo? Istilah dia. Mauzun bi ataupun wazir dah. Apa makna mauzun bi? Ha, tu. Sekat tu je ya. Mauzun bi apa makna mauzun bi? Kampung tak apa, kedai tak apa. Gimana? Gapo? Kampung benda tu nampak tu. Kedai pun nak hotel apa? Malah hotel apa? Ha, gapo? Kali lagi. Humi dia nak ambil mari pegu pula. Pegu gapo? Pegu anak dia. Mana anak dia? Lah, pegu pula dengan anak dia. Jadi mek lah ni. Jadi mek gitu. Betul anak banyak lagi. Gitu. Hai, mek dengan anak tak sama berat. Dia berat lek mek. Nak kata gitu tak leh. Dia sama berat hok ni. Dia sama berat dia. Ha, tu kok mana nak gi? Tak hau kelik hotel pula. Maksud uya sat ning. Hok duk hurai mari buat lima sapak kebak yang kepak lama tak lewat kira sikit abuk ke no. tak lewat bicer sikit abuk enah. Nah, tak boleh juga. Tak boleh sikit pun. Kau ada hurai mari sampai ke al-babur rabi' dah ni. Tak boleh hurai sikit pun. Ding. Janganlah ding. King lah nah.
Nanti ngegana. Wazir. Ha, apa tu? Timbangan. Ha, pulak dah. Hok mana timbangan? Fa'ila yaf'alu dengan alima ya'lamu. Hok mana timbangan? Hok mana di timbangan? Oh, tu. Nyato. Tiga orang dah, empat orang yang lagu ni. King, King, lagu ni, King. Gana. Ha eh apa lelaki yang nak tengok? Ha royak mang eh. Lapa yang dibuat timel dengan dia. Kok mana eh? Royak hurakit lagi. Ambil lapalan itu buat timel dengan dia. Berarti hok asal tu dia lah. Tu. Ha dia kata dah tu. Apalah nana. Lapa yang ditimekan akan dia dengan benda lain. Sebab tu kita dah mauzun. Dia tu mauzun. Dia mauzun. Adapun fa'ila tu tu mauzun bih. Mauzun bih. Siap juga. Tu jangan duk pakar sekolah dah timbengi je lah. Kena kira asal usul dia kata ngaji dah ni bukan terjemuh saja, terjemuh ada kitab belanah hok terjemuh. Surat terjemuh tu banyak. Habis itu tapi bila terjemuh tak boleh terjemuh lagu kuning dah, orang panggil jadi panjang pula. Jadi kitab tebal pula padahal mata kecil ya kalau terjemuh lagu tu. Maka terjemuh tu terjemuh harpan-harpan gitu je. Tak ada terjemuh maksud dah. Maka cara maksud ni kita lalu dengan cara pengajian ni ya. Kalau kita tak mengaji tak faham maksud dia. Mauzun dia ialah alima ya'lamu. Tak apa tu. Ganong ni. Mudah je dia matuk matem bina. Mudah. Mudah sungguh. Mudah sungguh tapi ganong mudah-mudah pula. Tapi aku tak leh lah sekarang ni. Tak leh juga. Matem bina ni mudah ya. Ngaji matem bina dah. Pasal nak ngaji talqih. Tu. Talqih ni syarah. Dia memang tak siapa kira air lagi. Boah. Khoa dulu. Wa alamatuhu. Patut orang tanya. Tak alamat dia pula. Wa alamatuhu. Dan bermula alamatnya. Alamat bagi al-babir rabi'i. Supaya saat ini juga. Wa isti'nab lil bayar. Tu. Patut alamatuh tu muqtada. Alamatu mudhaf. Hu mudhaf ilai. Idhafak pula tu tu. Lepas tu ayyakuna tu ta'wil masdar jadi khabar bagi alamatuhu. Kita hurai banyak kali dah. Bermula tandanya. Tanda bagi ba' yang kepak. Terjemuh asah. Gi selapih lagi idhafak. Bermula tanda baginya. Boleh juga kalau idhafak dengan makna lam. Kalau idhafak dengan makna lam kena kata wa alamatuna bermula tanda baginya. Bagi bab yang keempat. Lepas tu bila idhafak dengan makna lam, lam apa? Lam ikhtisat juga. Wa alamatun mukhtassatun bihi. Bermula alamat tanda yang tertentu ia. Tanda tu dengannya dengan bab yang keempat. Alamat yang tertentu dengan bab yang keempat. Tanda yang khah dengan bab ni. Kita nak ambil tanda ni, gina kenal bab lain tak boleh. Bab ni ya. Ya guna untuk bab ni ya. Dia panggil alamatuhu. Boleh juga kalau tak idhafak dal alamah kepada hu idhafak dalil madlun. Ya sempat dulu. Alamatun dalatun alaihi. Tu. Kena gigot tu. Habis itu. Tak ada apa dah dah. Bermula kalau tanda-tanda habis. Ya mata bina ni kalau kita tanda habis belakang-belakang ya mudah ya. Malaika kita tak reti. Tanda susuk. Tanda susuk. Tak reti tanda. Tak reti tanda. Tanda lagi dulu.
Kalau tanah sampai ke habis sungai, berarti tak reti jadi awal agak tu kadang-kadang. Ia mula kukurai tanda lagi sikit-sikit cara dia. Bila dia ngajak esok-esok pun, dia pada pegu dengan hok mula-mula je. Hok awal-awal tu, dia kira hok awal-awal siap dah. Cuma tu hok tambah lagi. Alamat bagi bab yang keempat ialah, tanda A dia ialah, alamat tanda ialah, ayakuna aynu fa'lihi maqsuran fil madhi wa maftuhan fil mudari'i. Ha, tak ada payah po. Ialah bahwa, ialah tu khabar, bahwa tu an. Bermula tanda A-nya, tanda A-bak yang keempat tu ialah bahwa adalah ia, kalau tak ada ia, bahwa adalah ainu fa'lihi, in, bahawa adalah in, in mana? In bagi fa'i, in bagi fa'i, fa'i mana? Fa'i baginya, bagi bak yang keempat, bahawa adalah in bagi fa'i, fa'i bagi bak yang keempat ni. Fa'i yang tertentu dengan bak yang keempat ni, in bagi fa'i hok ada bab yang keempat ni. Mana in fa'i dia? Kalau alima ya'lamu, mana in fa'i dia? Nah, alima ni fa'i bagi bab yang keempat. Alima fa'i madi, yaqa bagi bab keempat ya lah, fa'ila, alima. Mana in fa'i dia? Lam tu, lam tu in fa'i dia. Lepas tu in tu in tu jadi apa? Alima, lam tu in pa'e, pa'in tu for pa'e. Tu apa dah tu? Tak perhati Ming. Ming perhati tak Ming? Hei, mula nak duk ngadu lalu, oh aku ni siap dah, nah potong dah. Ayah kata pitah di anah dah. Duk luar pun bukan dalam kelas saja, dok duk luar pun makan dia juga. Ming kata duk ngadu merayuhan. Pada buat gana, mung tak ada perhati mana, mung kaduk tidur ya? Ha, masa perhati, nampak perhati tapi tak ada perhati benda ni li. Duk tengok pot, oh, nampak duk atas meja, atas kerisi, nampak sungguh juga. Atas apa-apa pun tulis kat dah banyak, duk ngapa kedok tahu. Ambil perhati tahu mana. Ha, InsyaAllah mi kata, demo tak kena kahweh. Tua rumah lebih tahu bagaimana rumah dia. Sahibul baiti adra bima fihi, dia kata. Tua rumah lebih tahu bagaimana rumah dia. Orang luar tak tahu, kata aku si pemah mana. Itu mi. Yalah tak? Tak juga. Mungkin tak ada emah mula kita. Rumah tak ada dinding, dia kata. Orang luar pun nampak sampai ke dalam. Tu. Bermula alamat dia tu ayyakuna, bahawa adalah ing bagi pe baginya, bagi bab yang keempat itu maksuran, harfan maksuran. Tu khabar bagi yakun. In dia tu ialah huruf yang dikasrah akan dia, akan huruf tu, huruf yang dikasrahkan. In pe tu ialah huruf yang dikasrahkan dia. Dikasrah akan dia, akan huruf itu. Maknanya kena ke in fa'i dia tu huruf kasrah. Sebab alima, tu lam tu dikasrahkan dia. Nampak tu dibaca bagi bawah. Tu fa'ila, lam tu, lam in fa'i tu baca bagi bawah. Maksuran tu fil madi, sebagai kasrah yang hasil dalam fa'i madi. Maksuran yang ay kasran sabitan fil madi, fil fa'lil madi. Tu dikasrah sebagai kasrah yang sabit dan hasil di dalam fi'il madi, pada fi'il madi. Tu ayat kita dah, kalau takdir lagu tu pun sah. Sebagai kasrah yang hasil dalam fi'il madi. Fi'il madi dia tu ada kasrah. Huruf in fi'il dia tu dikasrah. Kasrah sebagai kasrah yang hasil dalam fi'il madi. Tu dia. Habis itu, nampak tu dah. Kasrah dalam PM Adi. Kecek lagu tu.
fi'il madi dia tu baca kasrah fa'ilah. Ha tu habis. Wa maftuhan fil mudhari atau pada maksuran tu. Jadi gapo maftuhan khabar bagi yakun i'tibat atau dan bahawa adalah in fa'e dia juga in bagi fa'e bagi ba yang keempat ni juga maftuhan yani harfan maftuhan ialah huruf yang dipatah akan dia akan huruf itu maknanya huruf yang dipatahkan in fa'e itu ialah huruf yang dipatah akan dia tak kok mana pula saat ni kasrah hak ni patah oh hak saat ni kasrah pada fa'e madi adapun hak ni patah tu fil mudhari'i yani fathan yang sabitan fil fi'lin mudhari'i sebagai patah yang sabit dan ada ia di dalam fi'il mudhari'. Ha tu kata gitu fi'il mudhari' dia tu patah lah. Mana eh? Cuba tengok alima ya'lamu ya'lamu ha tengok in fi'il dia iaitu lam tu lah dah. Lam tu alima asalnya lam tu kasrah pada fi'il madi. Bila mudhari' ya'lamu patah pula pada fi'il mudhari'. Tak ada apa dia tu. Habis itu wa bina'uhu wa isti'nab pula nak tanya sama-sama wa bina'uhu aidan litta'diyati ghaliban wa qad yakunu laziman tengok dia kata dan bermula bina bermula bentuk bermula bentuk bentuk kelimah bentuk kelimah kerongsang hok kelimah bermula bentuk ke baginyo bagi albabir rabi' bina dia bentuk dia tu dia bermula bina baginyo bina yang tertentu dengannya dengan bab yang keempat ni. Sebenarnya banyak lagi kitab mata bina ni ambil mari sikit-sikit ya. Kalau kita ngaji sampai ke Izzi Zanjani juga. Oh, berah-berah tu baik lagi. Bukan bina sekadar hak kita reti ni tak. Dia pecah tu baik ada lagi. Makna dia tu. InsyaAllah lah kita baca sampai kenu. Zanjani apa tu. Sorah dia ni. Kalau baca Zanjani dah tak apa dah was okay. Ya syarah mata izi habis itu kalau mata bina ni siapa ke talkhih syarah talkhih tu kena kepada talkhih tu syarah bagi mata bina ni dah boleh ngaji talkhih tak apa tapi nak ngaji talkhih ni je kena cukup dah alak-alak nahu sora malaroh bayar mantik nak ada juga dah. Kerana kalau tak reti alat-alat lagu tu tak akan capai maksud talkhih. Kerana orang yang syarah dia tu yang banyak alat. Banyak alat. Kita nak baca syarah tu dia kena ada alat. Tak ada alat tu gini gagal gitu juga. Tu. Kata musannif rahimahullahu taala, kata dia wa bina'u dan bermula binunya bina bagi bab yang keempat ni. Litta'diyati ghaliban dia kata bina dia tu aidan litta'diyati ghaliban lam tu bina tu mubtada tu dah bina utu mudhaf hu tu mudhafu ilai ni cara tulis hamzah hamzah mutawassit nanti kita nak ngajar semula cara tulis hamzah hamzah kadang-kadang tak atas huruf waw kadang-kadang tak apa ni alan apa dia hamzah duk mutawassit kalau dia tak atas alih hamzah mana tik tak atas alih hamzah mana tik kita tak di bawah tanah ya ada cara tulis hamzah dia tiga bentuk semua cara ada kaedah dia juga cara tulis hamzah tengok sini ada wa mari dia wa hamzah atas wa tu ya ada kaedah dia tu tu asalnya bina'u gitu ya tak ada wa kalau tulis saja cuba tengok. Ada wa. Tapi bila idopak mula ada wa, ada huruf wa mari. Ada cara tulis hamzah juga. Tu. Tu cara imlak dia tu kena kira, kena ngaji juga tu. Kita tu akhir tulis macam tak kira dah. Tulis. Tu.
kira tengok cara dia. Bermula binanya, bina bagi bab yang keempat ini, aidan. Apa aidan? Eh? Aidan tu apa? Yani kalbina'i, kalbina'i fil babil awwali wassani wassalisi. Atau aidan kena kata gini. Ya moga banyak dah. Soalah mata bina ni mula lah. Jari-jari nak baca. Mula-mula masa tak baca dah. Mata bina ni jari-jari pula. Sebab ya kita asah-asah ya. Ha, we telah-telah ya baca. Kita nak we di konai. Tapi tak ada arah ni nak baca juga dulu. Mula-mula wa asah ni. Tapi asal pun kena wikerti bi molek. Tua bi molek, kapur apa semua tu. Kapur bi molek. Ni banyak pasir pada seming. Haa, tu lah nak utuh pula. Ha? Waktu ye. Haa, tu. Kata Musannif rahimahullah ta'ala. Dan bermula binanya bina bagi bab yang keempat ini. Aidan. Cara buat aidan tu kita hurai dah. Tak huraikan lagi. Haa, tu tak sebut lagi. Juga apa juga yani kalbina'i fil babil awwali wasani wasalisi, seperti bina bentuk kelima yang sabit pada bab yang ke pertama dan bab yang kedua dan bab yang ketiga. Supatu juga kata dia, bina dia tu supatu juga litta aidan tu muqtaridah, jumlah muqtaridah bainal mubtada'i wal khabar. Tak ada i'rab pun aidan tu. Ya diri dia tu i'rab boleh lah. Jadi mutlak bagi fi'il madzhub, tapi jumlah bila takdir mari siap tu nak i'rab jadi apa jumlah tu? Han ke sifat ke? Dak, tak kena i'rab jadi apa. Karena jumlah muqtaridah la mahalla laha min al-i'rab. Tak kena i'rab gapo dak eh. Bermula bina dia tu juga li ta'diyati kainun. Ha, tak asah. Kainun lita'diyati ataupun mawdu'un lita'diyati atau ja'in. Ha, ada setengah kita yang takdir ja'in. Ja'in ni maknanya datang ia. Ha, ja'in. Datang ia asal ja'iyun lah. Boleh juga. Ada boleh. Ha, ja'in. Ja'i. Datang di atas bak atas datang untuk. Kalau mawdu'un pun tak apa. Mawdu'un ni nampak mulak. Mulak. Li. Dah. Bermula bina dia tu, mawdu'un. Dihantar akan dia, akan bentuk kelima itu. Dihantarkan, diletakkan, dipakaikan di sisi lurah. Ulama lurah hatta. Sebab tu mawdu'un tu dihantar tu, yang ni hantaran lurah lah. Orang panggil wada'un, wada'un arabi tu. Wada'un lughawi. Yang hantar raja bahasa lurah tadi tu. Bermula bina dia tu dihantarkan di sisi lurah litta'diyati, untuk menunjuk di atas makna muta'addi. Litta'diyati lidilalati ala alan makna ta'diyah. Lidilalati ala makna at-ta'diyah atau lid dilalati alal fa'lin muta'addi. Boleh. Tak tulis dah. Alah. Rasa tulis dah dulu. Rasa-rasa tulis dah. Rasa mari. Rasa kata banyak kali dah. Ya nana. Alah tak? Ni kira di sisi mata ya ni. Saya tak si ambil hak luar mari. Kerana setengah-tengah orang ngajak je ambil hak luar je. Wa kuddimah. Didulukan bakning di atas baknu kerana apa. Ha, tu hak luar dah. Hak luar kira eh. Hak tu cari mana boleh. Kira di mata. Haa tu. Kata dia. Ha, maka dia kata. Bina tu li ta'diyati, untuk muta'addi, untuk makna ta'diyah. Maknanya ada maf'ul lah. Maf'ulun bi'addu.
Bak ni ni goliknya ada maulun bih. Kebiasaannya banyaknya ada maulun bih. Kalau fa'ila yaf'alu alima ya'lamu ni. Ada. Alima, alima bukan alima. Alima. Ha tu. Dulu duk budak-budak tengok apa? Alima. Alima, alima ya kata. Litta'diyati ghaliban pada ghalib. Han keadaan ta'diyah itu. Han keadaan ta'diyah tu ghaliban. Yang ghalib iyo. Iya ta'diyah. Yang ghalib. Yang jadi kebiasaannya. Ha ni kalau buat han pada ta'diyah pun boleh. Tu. Ataupun kita kata. Kalau nak buat apa dia. Sifat boleh. Sifat bagi ma'um mutlaq hak maudu'un tu. Wabina'uhu maudu'un lita'diyati wada'an ghaliban. Sebagai hantaran yang yang ghalib. Boleh juga. Kalau buat sifat pada ma'um mutlaq. Atau ghaliban nasa'ata jalai hadha huruf khafat. Mangsubun binaz'il khafid. Asalnya fil ghalibi. Takluk kepada tempat takluk lam tu. Tak apa. Dua tiga karo. Kata gila. Ha tu. Jadi ghalibnya ya kata muta'addi pada li ta'diyati pada ghalib. Ha tu yang ghal. Ikutlah kalau kita kata ghaliban tu nasa atau jalan hazahur khafar takdirnya fil ghalibi kita terjemah pada ghalib. Kalau ghaliban jadi han yang ghalib. Ha gitulah. Yang kebiasa yang banyak yang banyak ghaliban. Ha insya-Allah kata kathiran gitulah kathiran. Ghaliban ay kathiran yang banyak yang ghalib. Ghaliban tu yang banyak berarti satu gu dia mukabil dia tu siki. Ha tu qalilan hak depan tu habis itu waqad yakunu laziman. Ha tu ha ni dia atas super tu dah di ghaliban tu dah kebiasaannya bak ni ni ada maf'ulun bi maknanya untuk mutaaddi. Waqad dan kadang-kadang qad litaqlin itu maklum dah dan kadang-kadang ada juga tapi jarang-jarang jumpa yakunu adalah iyo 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 binaun tu kadang-kadang adalah bina dia bina bagi bab yang keempat ni laziman binaan dalan ala binaan maudu'an lil lil fi'l lazimi ya ada kata gitu ah binaan laziman ai binaan laziman makna binaan laziman yakni binaan dal maudu'an للفعل اللازم موضوع للفعل اللازم sebagai apa nama binaa kadang-kadang adalah binaa bagi bab ini ialah binaan yang dihantarkan untuk fi'il lazim untuk fi'il lazim kadang-kadang ada juga tak ada maf'ulun bih ada fa'il saja fa'il fa'il habis. Tak ada maf'ulun bih. Ada juga lagu tu. Tapi jarang-jarang jumpa. Kerana dia datang dengan qad yakunu. Sebenarnya jumlah ni kita faedah daripada ghaliban tu. Nak takkid je. Tu. Jumlah ni datang untuk nak mentakkid, mengkuat saja. Itnab kalam tu boleh takkid je sini. Nuktah dia tu nak takkid. Habis. Wa qad yakunu laziman. Misalun muta'addi nak misal fi'il muta'addi dah lah. Nak misal fi'il muta'addi dah lah. Hak bab ni ni. Eh. Pahal tak tu? Nampak tak? Nah nampak tak lagi? Boleh tak lagi? Eh. Ustaz nampak lagi ustaz-ustaz ni? Eh. Nampak dah boleh? Sikit-sikit. Eh. Kau-kau gitu dah. Kholilan-kholilan sorah. Qalilan-qalilan sara. Sara ke apa?
qalilan qalilan fasara qalilan. Sikit-sikit jadi sikit. Sebab apa? Sebab tak faham. Ha, sikit-sikit pun tak faham, tak jadi bukit juga. Qalilan qalilan sara jabalan. Tu dia. Jadi qalilan qalilan ni ta'allum qalilan. Ta'allum qalilan. Maknanya ta'alluman qalilan. Mengajilah kamu sebagai mengaji yang sikit-sikit. Akan sebagai mengaji yang sikit. Sikit-sikit. Sara fasara, maka jadilah ia. Ia ta'allumuka tu. Ataupun ma'lumuka tak ni tu. Jabalan bukit. Kejap ni kal jabali. Seperti bukit. Padahal hok banyak. Arab kecek lagu tu. Qalilan-qalilan sara jabalan. Qalilan-qalilan. Qalilan-qalilan. Man jadda? Jadda. Siapa berusaha? Berusaha, iya. Tak dapat pun. Sebab malah. Usaha juga tapi usaha tak bersungguh. Tu. Tak mulazamah. Habis itu kata dia misalun mutaaddi bermula misan. Apa makna misan? Misan apa? Contoh arti kalau kita takrif bagi misal tu apa? Okey, tanya misal ni artinya kita tahu contoh ataupun misal lah contoh. Ni terjemah. Makna dia ni contoh ni bukan makna. Contoh tu terjemahan. Makna dia tiga apa? Makna lain, terjemahan lain. Makna tu ma'uniya minal labzi. Apa nak lapar ni? Orang nak kot mana? Apa makna misalun? Misal tiga apa? Misal tiga apa? Misaluhu. Apa? Misalnya bermula misan. Asam misan ni deh. Yang atau wazif fa'ala ni. Masalah. Asa-asa kelimah dia. Masalah yumasilu mumasalatan wa misalan fa'ala yufa'ilu mufa'alatan wa fi'alan wa fi'alan. Itu misal atau maksudnya masalah. Apa masalah? Sama menyamui, supo menyerupai, sama menyamu. Berarti misal ni apa? Benda yang sama. Tengok dulu. Benda yang sama. Misalnya bila datang misal berarti satu benda ni dia sama ya. Kira eh sama. Fa'ila misalnya alima, dua ni sama. Dapat sama menyamai, ada pihak yang sama, ada wajah yang sama, ada wajah memasalah dia. Boleh tak? Ha tu misal. Aha. Tapi tani kecek misal. Dan misal kita tukar dengan misai itu pula. Misai. Misal ni kecek misal juga. Misal tu pun kecek misal juga. Jadi bila tukar di misal, banyak-banyak sangat cukup ya kata misal. Oh, hok tu. Wak banyak serabut. Ayah kata banyak-banyak misal cukup. Ayah dikata tu. Padahal misai yang ni misal tak serupa dah. Kata ni ni kecek lagu tu. Alah. Abu kita ada yang sebut abu, ada yang sebut huruf bih. Misal. Ha tu. Ha tu. Kadang-kadang dia sebut huruf cukup. Ha, kalau tok dalam juga huruf fa ni dia pakai baca fa lalu tok dalam dia tak baca per gitu dak. Kalau perkataan dia tak baca per, dia baca perkataan. Dia pakai guru fa lalu dia baca fa. Dia tak baca pa dah. Jadi kira-kira gimari? Huruf ni huruf fa ke huruf pa? Huruf f ke huruf p? Nah tu masalah ya. Fa, fa jadi perkataan, perbuatan. Nah itu kita per apa lah? Contoh, misal ni gapo?
Kalau kita kiamat takrih dia ni, takrih ni kena ke makna dia dah. Juz'iyun, juzkaru, juzkaru ke apa? Tengok weh. Litaudih. Tahu dah ke apa? Lapa juz'i yang disebut akan dia untuk nak menerih. Tahu dah ke apa? Eh? Banyak sini ni. Kadang dia tak serupa. Setengah kita lil'idoh. Sehingga kita boleh tahu dah. Boleh tahu dah gapa eh. Taudih kalimah ini. Kalau. Tengok dulu. Tak ingat. Tahu dah gapa. Idah dah gapa eh. Piyuk ingat tak terawayak. Piyuk ingat tak gapa. Tak mari. Tu. Apa? Nanti. Tahu dah apa? Allahu Akbar. Al-qa'idatil kulliyah. Al-qa'idatil kulliyah. Dia muka juz'i atau setengah yang mereka cakap wa'id gitu je lah leh. Setengah-tengah kata al-litaudihil qawa'idi. Buat gini. Kaedah kuliah. Kaedah yang bahasa pukul rata. Hukum atas tiap-tiap afrod. Kaedah kuliah. Misalnya kita kata kaedah. Cuba kita misal kaedah kuliah. Kaedah bahasa kul. Kaedah yang bangsa hukum atas tiap-tiap afrad. Mana lafaz kul tu? Kaedah pesing ukur rata, ukur umum. Misalnya kullu fa'ilin marfu'un. Tiap-tiap fa'il tu ropok. Ha ni kaedah kuliah ni. Tiap-tiap fa'il tu ropok ya kata. Tiap-tiap mubtada ropok. Tiap-tiap khabar ropok. Tiap-tiap maf'ul nasab. Ha tu. Kat ada kuliah belakang tu. Nampak tu dah? Tu kat ada kuliah. Kalau gitu, hey, ni orang panggil kat ada kuliah. Maka kita pergi sebutkan satu benda untuk menerai kaedah ni. Cuba misal sikit eh. Fa'il ropok ni. Tak nampak. Weh, tak nyata lagi weh. Kita pergi sebut. Qama Zaidun. Maka Zaidun ni orang panggil misal. Bagi kaedah saat ni. Misal bagi kaedah tu. Nampak tu dah? Misal bagi kaedah tu. Mana contohnya Pak eh? Hak ropok tu. Zaidun. Qama Zaidun. Zaidun tu misalnya. Kali itu Zaidun ni orang panggil juz'iyun juzkaru li tawdihil qa'idatil kulliyati.
Kalau setengah kek, tengah-tengah dia mau ambil juz'iyun, juz'karu li idahil qawaidi pun tak apa juga, supaya supaya hatullah. Tapi qawaid tu kena qawaid kuliah dah lah, qawaid kuliah dah. Ha, ni kalau kira makna dia tu pening lagi pula. Juz'iyun tu ke apa? Juz'i yakni lapa. Lapa yang masa juzud. Ni kena kira mantik ni lah pula ni lapa. Lapzun juz'iyun. Ya pegul dengan kuli. Kuli ni lapa yang terbenar banyak afrok. Adapun juz'i lapa yang tidak terbenar malaikat afrok yang satu. Parpul yang satu ya. Tak terbenar banyak afrok. Bokeso ya. Lapa juz'i. Kalau kita kecek lagu ni pun tak apa dah. Kalau kita buat takrir lagu ni, we mudah-mudah. Kalau takrir bin rasmi saja, sekolah ada kata lafzun yuzkaru li tawdihil qawaid. Tak apa dah. Buat gini tak apa dah. Tak melengkapi sangat pun tak reh, tapi tak apa dah. Qada rasam. Walau tak hadis sekalipun. Kita kata kena. Lapa yang disebut akan dia untuk menerang. Disebut tu untuk menerai akan kaedah. Lapa yang disebut akan dia disebut untuk menyata, untuk menerang akan kaedah. Kita kata, ha, kita kata bina bagi bak yang keempat ni goliknya mutadi. Ada kaedah dia. Bina bagi bak pak ni biasanya mutadi, tu kaedah. Cuba datang lah pak untuk meneraikan kaedah tersebut. Ha tu misah. Ha misah bagi tumbuhlah misah. Juz'iyun ni nak ngerti dengan ngaji mantik juga ni. Juz'iyah ada juz'i, juz'iyah, kuli, kuliyah. Tak suka pak tu. Tak suka pak-pak tu beza. Juz'i, juz'iyah, kuli, kuliyah. Ha dah. Ha habis situ. Ha, tak apa ni kira makna ya. Saja yo, saja sangat mari nampak bab ni ya sikit. Bab yang keempat ni yang kata bina dia misaluhu bermula misal bagi mutaaddi. Misal bagi PM mutaaddi. Contoh bagi PM mutaaddi. Bila boleh datang misal, maksudnya benda tu adalah. Kita sampai tu lima at-tamsilu yaqtadil wujud. Kalau tak boleh datang misal mari berarti tak ada benda. Kecek saja, buat kaedah saja. Wakil dah saja. Cuba misal bagi pa'el sikit. Ha, tak boleh misal. Tak ada. Bila tak ada, berarti wakil dah saja. Kulu pa'ilil marfu'un tu saja. Ya. Tak ada benda. Bila datang misal boleh, berarti benda dah. Ha, tu. Habis itu. Maka kata dia, misalun muta'addi nahwu. Nahwu tu khabar. Bermula misal idafat tu dah, idafat nahu kepada alima zaidun almas'alata tu idafat gapo orang panggil, idafat gapo, idafat apa ya pembering, ya apa bang, bang idafat apa ida pak lin bayan, jawab gi dulu, tak kena, tak kena ikut yo. Ha tu jalah dak gitu dak ida pak lin bayan dah saya pergi sengaja ke ida pak lin bayan, tak tahu, tak ada tanda, tak ada catat. Haming ida pak gapo
La ilaha illallah. Ni mujutannya boleh tahu kata getis tak mana. Mujutannya. Kalau tak tanya pakai ngajar tahu gitu je rugi. Sekolah boleh pahala mengajar gitu lah, tak ada hasil ilmu. Ya. Nah. Kena dah apa? Eh? Apa ni Datuk ni? Nampak tulis penuh buk nampak. Itu pak apa? Maktub. Siapa? Oh ya, ya biha. Maktub. Idhabat maktub kepada mak min idhabatin ma'tufi ilal ma'tufi alai. Tu dia royak tu lepas dia buka tengok dah tu. Dia buka tengok hak dulu-dulu. Dia boleh royak. Itu tanda kata dia tak ada ingat, tak reti ni. Kalau dia kaji, dia klik tengok-tengok saya dulu. Bila ngaji pak klik tengok dah. We pahal. Bila pahal tu isi boleh memori. Boleh otak. Bila boleh otak, temu pula hak tu. Tak ada apa dah lah. Kecik atas hak tu dah lah. Ni menunjuk kata hak dulu mung tak reti ni. Mung tak perhati pula. Tak reti sadah. Tak klik gi kaji. Tak klik gi baca. Tak klik gi tengok. Tak klik gi muzakarah. Tak klik gi murajaah. Itu tanda kata demo tak amati dengan ilmu lagi. Kalau demo amati, bila temu pula hak sama, demo boleh wayak dah. Sebab wayak dah lepas mari dah. Tu tanda. Mudah cek orang ngaji sungguh tak sungguh situ ya. Teka nak tanya ni. Teka tanya ni. Kalau tengok gini sungguh belako. Tak lewat kira, kadang-kadang setengah duk ngaji rajin nampak sungguh pun tak sungguh li hati duk kok lain. Setengah orang pejam mata nampak seperti tidur tapi dia duk dengar linga ya. Tak lewat kira situ. Nak tahu kata bila nak uji ni. Uji tengok. Tengok. Nau alima zaidun. Nah, misalnya seperti. Alima zaidunin mas'alata. Telah tahu. Telah kenal. Telah mengetahui. Jadi telah kenal lah. Zaidun oleh Zaid. Al-mas'alata. Kena dah, tahu dah akan masalah itu. Sudah mengetahui dah, sudah nampak dah oleh Zaid akan masalah itu. Geti dah. Alimah ni dengan makna arafah gitu ya. Dengan makna kena. Kalau dipakai, ya. Alimah kadang-kadang, ya muta'adi satu mahu. Oh tu. Kalau dipakai makna arafah. Kalau kita pergi pakai makna alima pe'ekulub, pe'ekulub tak ni tu, saudara bagi zanna, lepas tu alim tu, apa semua tu. Hak tu ada dua mahu. Oh. 20 lebih. Maka sini kata, alima zaidun telah mengetahui la oleh zaid. Al-mas'alata. Akan masalah itu. Zaid tahu dah masalah tu. Kena dah tahu dah masalah tu. Zaid tahu mulak dah masalah itu. Zaidun fa'e bagi alimah. Al-mas'alah ta tu maf'u. Tengok tu. Ada maf'u tak tu? Ada maf'u. Kali tu alimah tu muta'adi dia. Tahu akan masalah itu. Maka kalau kita pakai alimah. Maf'u kedua mazhab sah ni. Boleh juga. Bahkan boleh sama-sama. Kalau kita kata alimah. Zaidun. Al-mas'alata. Tahu oleh Zaid akan masalah itu. Itiman alimah. Kalau muta'addi satu maf'u. Muta'addi satu maf'u. Bakat mana arafah gitu. Soalan tak arafah. Zaidul al-mas'alata gitu je. Kalau pakai
alima, dengan makna yakin. Orang panggil min af'alil qulub. Muta'addi doa. Oh, dengan makna tayaqqana gitu ya, yakin, tahu. Tahu sungguti. Ni orang panggil fa'il qulub, ya sarara bagi zanna pula. Alima, alimtu, wa wajattu, wa zanantu, wa hasibtu, apa semua tu ada dua maf'ulun bi. Bila ada dua maf'ulun bi, mana kalau kita pergi pakar di sini ada dua maf'ulun bi, mana maf'ul yang kedua? Maf'ul yang kedua mahzub. Alima zaidun almas'alata haqqan. Maf'ul kedua. Kalau tahu oleh Zaid akan masalah itu, akan yang sebenar ia. Tahu sungguh, tahu sungguh. Akan sebenar. Akan hak, akan yang sebenar ia. Mana Zaid tahu sungguh masalah tu. Boleh juga pergi pakai makna tu. Duk di kita. Kalau kita guna alima dua maf'ul juga dengan tayaqqana, jadi maknanya telah telah yakin oleh Zaid akan masalah itu sebenar. Sungguh-sungguh, betul-betul, benar-benar tahu. Maka haqqan ni maf'ul kedua bagi za'alima. Boleh juga kalau nak pergi pakai. Ala kulli halin ada maf'ul alima tu. Maf'ul berapa pun tengoklah. Tengok kita guna, kita pakai. Habis itu, tak nak payah eh. Maka dia katakan, telah tahu oleh Zaid akan masalah itu. Akan pokok perbincangan tu, tu dia tahu. Wa misalul lazimi, dan bermula pula dah, dan bermula misal contoh bagi fi'il lazim. Kita tak si takdir dah, takdir supaya dulu dah. Misal mutaddi yang ni allazi, allazi bo, allazi yaji'u ala alal babir rabi'i. Siapa tu? Misalul lazimi alladhi yaji'u alal babir rabi'. Bermula misal bagi fi'il lazim yang datang ia di atas bab yang keempat ni. Misal bagi fi'il lazimnya nahwu, seperti yang kata khabar tu. Misal fi'il lazimnya nahwu khabar, seperti wajila zaidun. Dalam tasrih kita ada dak wajila? Ada. Dalam tasrih tu ada fa'ila. Tak siapa lagi. Wajila yajalu wajalan wa maujilan fahuwa wajilun zaka maujilun ijalla taujan maujilun maujilun. Wajila yajalu yajalu. Habis itu nahu alima zaidun amasata wa misalul lazimi, dan misal bagi fa'il lazim tu nahu wajila telah gerun takut. Wajila telah gerun dan takut. Gerun takut, gementar hati lah maknanya wajila ni. Getar hati, gung, itu wajil. Wajil, wajila ni makna gung, getar. Gerun, gementar dan takut. Ha, tu tu tu, pehe maksud tu wajila ni bukan khaufun biasa, ya takut. Gung mari. Waso gung takut, gung takut. Mungkin takut saja. Padahal takut ni bukan gung. Aku takut kerana pangkat dia je. Aku ingat dia je ni. Kalau dia bukan bosku, aku tak apa. Tu. Takut kerana pangkat. Tu gitu je. Bukan hak tu khaufun gitu biasa. Hak ni ni takut gung sungguh. Itiram lagi sifat hebat dia yang ada. Wajila zaidun telah gerun oleh Zaid. Telah gerun. Tu dia si kata kena gerun ni. Keluar-keluar apa eh? Nak kata kena keluar, mesti keluar. Mesti keluar tu apa? Keluar perangkap wan, wan kering. Tu wajila tu. Jadi kut tu tu. Wan, wan wai. Tu gitu. Wajila zaidun telah gerun oleh Zaid itu. Hati dia gerun. Tengok Allah Taala kata innamal mu'minun alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Orang yang beriman sungguh ini, Allah Taala kata
ialah orang yang idza zukirallahu, apabila idza zukirallahu, apabila disebutkan nama Allah, sebut Allah, wajilat qulubuhum, nasya getar, gerunglah oleh hati-hati mereka. Kita sebut nama Allah pak tu hati rasa gerung takut mari, tu orang berimeh hak sebenar tu. Ime dia ada. Ni kita kalau sebut nama Allah tak ada popo eh, tak ada rasa gerung ke apa. Tak ada sepenuh sangat lagi tu, kena cek cek molek takut bocor di mata ana. Ha tu wajilah tu makna kata dah. Insya-Allah kita ngapa depan lagi wajilah jauh-jalu wajalan maujilan. Ha tu. Habis itu. Wajilah Zaidun. Habis kat tu dulu. Ha, takut Zaid. Ha, tu maka PL lazim tu. PL lazim. Atau wazir tu. Ha, sekat tu dulu. Al-babul khamisu. Fa'ula yaf'ulu. Ni kau nak habis mata dah. Kau naik dah. Usah lah. Usah. Pergi tengok hak dulu-dulu. Yang harap telaga depan. Laga depan nak ada air ke tidak. Wallahualam. Yang dah harap telaga depan. Paling cebok telaga hok lepas-lepas mari hok kita nyata kata ada air dah. Cebok telaga tu minum bi kenyir. Ni duk harap kok telaga depan tak apa tak apa. So minum lagi. Ada lagi, ada lagi. Ha dekat hok tu. Gi kejauh-kejauh semata, tengok tak ada air pun di telaga tu. Kering. Yang ni. Tu. Bila pula nak boleh ngaji? Boleh dia esok mati dulu ataupun esok ni siapa-siapa dia takdir kata tu tak boleh ngaji dah. Orang tua kata klik lah, orang tua mati. Alhamdulillah kita kata. Orang tua tak ada, satu tak ada, yang ni tak ada, mung kena klik rumah tolong cara adik mu. Akhir tak boleh mengaji. Padahal dulu pun tak reti kerana tak ada masa untuk murajaah. Lepas tu bila lagi? Bila lagi kita kata? Masa luar-luar tu kita baca tengok. Ni dah luar pak pergi tu rosak. Ha tu. Yang yang widah temung, kalau temung hari mek lalu dah. Hari ni mek dah pagi ni. Masa nak mek hari mana? Turun hari tu. Oh ya bla pesan semua ahli-ahli Korea. Pesan semua. Kalau ama turun gi pak tu, maknanya kalau rasa nak mek-mek. Ha gitu ya, tak ada kira dah. Dia mahu tak ada permit dia pun buat kerja. Haa, tak ada permit. Nego-nego gi, tapi ada permit, tak ada permit tu. Haa, jawasa nak operasi bila? Masa tu. Tu. Habis itu. Kata dulu, al-babul khamis wallah subhanahu wa ta'ala a'lam. Insya-Allah lah. Kita tengok ngapa sikit dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, tengok bab pertama dulu. Fa'ala yaf'ulu fa'alan wa maf'alan fahuwa fa'ilun wa zaka maf'ulun uf'ula taf'un maf'alun maf'alun mif'alun nasara yansuru nasran wa mansaran fahuwa nasirun wa zaka mansurun unsur la tansur mansurun mansurun mingsurun madda yamuddu maddan wa mamaddan fahuwa maddun wa zaka mamdudun mudda la tamudda mamaddun mamaddun mimaddun Sana ya sunu saunan wa masanan fahuwa sainun wadhaka masunun sulatasun masanun masanun miswanun ghaza ya ghazu ghazwan wa maghzan fahuwa ghazin wadhaka maghzuun uqzu la taghzu maghzan maghzan mighzan أملا يأمل أملا ومأملا فهو آمل وذاك مأمل أمل لا تأمل مأمل مأمل مئمل
فعلى يفعل فعلا ومفعلا فهو فاعل وذاك مفعول افعل لا تفعل مفعل مفعل مفعلون ضرب يضرب ضربا ومضربا ضارب وذاك مضرب اضرب لا تضرب مضرب مضرب فر يفر فرا ومفرا فهو فار وذاك مفرور فر لا تفر مافر مافر مفر وعدا يعد عدة وموعدا وذاك موعد عد لا تعد موعد موعد يسرا ييسر يسرا وميسرا وذاك ميسر إيسر لا تيسر ميسر سيرا مسيرة سير لا تسير مسير مسير مسيرون سرى يسري ثرية ومسرا فهو ساري وذاك مسري مسري لا تسري مسرا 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 وقايا قي وقاية وموقا فهو أدم يأدم وذاك مأدوم وأدا يئد وأدا وموئدا وذاك موؤود إذ لا تئد موئد موئد مئد فآي فئ فيئة ومفيئا وذاك مفيء فيه لا تفي مفيء مفيء مفاؤون فعلى يفعل فعلا ومفعلا فهو فاعل وذاك مفعول افعل لا تفعل مفعل مفعل مفعلون فتح يفتح فتحا ومفتاحا فهو افتح لا تفتح مفتاح مفتاح مفتاحون وضع يضع ودعا وموضئا فهو وذاك موضوع ضع لا تضع موضع موضع يفعى يفع يفعى وميفعا فهو يافع وذاك إفاء لا تيفاء نأيا ومن أن فهو نائن وذاك من إي إن أعلى تنأ من أن من أن نشأ ينشأ نشأة ومن شأ فهو ناشئ وذاك من إن شاء لا تنشأ من شاء من شاء من شاءون رأى يرى رؤية ومرأى فهو رائين وذاك مرئي رأى لا ترى مرأى مرأى مرآة فعلى يفعل فعلا ومفعلا فهو فاعل وذاك مفعول لا تفعل مفعل مفعل مفعلون نصر ينصر نصر ومنصر فهو ناصر وذاك منصور منصر لا تنصر منصر منصر منصرون مدى يمد مدا وممدا فهو مادون وذاك ممدود مدى لا تمدى
ahadun. Sana yasunu saunan wa masanan fahuwa sainun. Wazaka masunun sunnata sun masanun masanun miswanun. Waza yamzu wazwan wa maghzan fahuwa ghazi. Wazaka mawzuun usula tawzu mawzan mawzan miwzan. Amala ya'mulu amalan wa ma'malan fahuwa amilun. Wazaka ma'mulun umula ta'mul ma'malun ma'malun ni'malun. فعل يفعل فعلا ومفعلا فهو فاعل وزكى مفعول افعل تفعل مفعل مفعل مفعلون ضرب يضرب ضربا ومضربا فهو ضاربون وزكى مضروب اضرب لا تضرب مضرب مضرب مضربون فر يفر فرا ومفرا فهو فار وزكى مفرور فر لا تفر مفر مفر مفرون وعدا يعد عدة وموعدا فهو واعد وزكى موعود عد لا تعد موعد موعد ميعاد يسرا يسر يسرا وميسرا فهو ياسر وزكى ميسور ايسر لا تيسر ميسر ميسر ميسرون سرا يسر سيرا مسيرة فهو سائر وزكى مسير سر لا تسر مسير مسير ميسرون سارا يسري سراية ومسرا فهو ساري وزكى مسري إسري لا تسري مسرا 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 وقا يقي وقاية وموقا فهو واقي وزكى موقي قي لا تقي موقا موقا ميقا شوى يشوي شيئا ومشوى فهو شاوي وزكى مشوي اشوي لا تشوي مشوى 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 أدما يأدم أدما ومأدما فهو آئم وزكى مأدوم إيدم لا تأدم مأدم مأدم مئدمون وأدا يئد وأدا وموئدا فهو واهد وزكى موقود إذ لا تئد موئد موئد ميعاد فاء يفئ فئة ومفئا فهو فائئ وزكى مفئ فئ لا تفئ مفئ مفئ مفئون فعلى يفعل فعلا ومفعلا فهو فاعل وزكى مفعول افعل لا تفعل مفعل مفعل مفعلون فتح يفتح فتحا ومفتحا فهو فاتح وزكى مفتوح افتح لا تفتح مفتح مفتح مفترون وضع يضع ودعا وموضعا فهو واضع وزكى موضع معنى تضع موضع موضع مضع يفع يفع يفعا وميفعا فهو يافع وزكى ميفع إفع لا تيفع ميفع ميفع ميفعون نائيا نائيا ومن أن فهو نائن وزكى من إي إن أعلى تنأ من أن من أن من أن نشأ ينشأ نشأة ومن شأن فهو ناشئ و
وزكى منشؤ إن شاء لا تنشأ منشأ منشؤون رأى يرى رؤية ومرأى فهو رائن وزكى مرئي رأى لا ترى مرأى مرأى مرآة sekali lagi ya. Ada. Klik ngapa tik? Sebelum naik fa'ila yaf'alu fa'ala lagu baru ni nak teh juga. Kalau tak ingat hok tiga ni lagi tak naik lagi. Yang keempat. Tek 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 tengok. Boleh jadi nak naik kot tak ponok-ponok masing-masing. Luar-luar nak pergi. Gizekrah pak tu. Nak dengar lah sikit-sikit. Ngapa? Dah. Alah dah. Tak agak dah. Cuma hafal sikit nak dengar. Hasrih weh. Dia rasa gamuk sikit. Dah. Kena? Tak duk panak dah. Panak pergi teka duk ha. Nak pergi teka duk tu. Dia apa dekat tak ada. Sikat tu dulu. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wasahbihi. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa'u kal bil la yakhsha wa 'amalin la yurfa' wa du'a'in la yustajab wa nas'aluka 'ilman nafi'an rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa ala alihi. Thank you.